Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La taqumu as-sa'atu hatta ta'khudha ummati bima khadhil qurun min qabliha, shibran bi shibran, shibran bi shibrin, wa dhira'an bi dhira'in." Faqala ar-rajul, "Ya Rasulullah, kama fa'alat Faris wa Rum?" Qala, "Wa hal an-nasu illa ulaik?" Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak akan berlaku hari kiamat sehingga umatku mengikut cara hidup purba, serba-serbi, besar, kecil, kuat, benda hal besar, hal kecil, semua diikut perkara, ikut belakang." Maka kata seorang laki-laki, kata seorang sahabat, "Apakah seperti perlakuan orang Parsi dan Rom, ya Rasulullah?" Adakah kelakuan ni, perbuatan ni perlakuan orang Parsi, orang Rom, ya Rasulullah? Jawab Nabi SAW, "Tidak ada manusia lain daripada mereka." Kasar bahasa, siapa lagi selain pada puak-puak tu? Hadis yang pertama kita baca tadi, Nabi kata orang Islam tiru Yahudi Nasrani. Hadis yang kedua pula, Nabi kata ikut Parsi dan Rom. Mana satu yang betul ini, Ustaz? Nampak macam canggah ya, Ustaz? Jawabnya, tak bercanggah. Ustaz. Apa yang tak bercanggahnya, Ustaz? Baik. Cuba kita tengok di bawah poin yang kelima. Sekejap saya berhenti, Ustaz. Nah, ada benda kita nak bincang. Baik. Maksud menyebut mengikut Yahudi dan Nasrani dalam hadis di atas, hadis awal tadi cerita orang Islam ikut Yahudi dan Nasrani, maksudnya menerangkan ikutan dalam perkara-perkara agama. Bila mari perkara berkait dengan agama, orang Islam banyak tiru Yahudi dan Nasrani. Sekejap saya bagi contoh. Sementara bila menyebut Parsi dan Rom bertujuan mengikut ikutan dalam urusan dunia yang tak sesuai dengan Islam. Bila Nabi sebut orang Islam ikut Yahudi Nasrani, maksudnya ikut dari sudut agama. Minta maaf, hai ayah bubun rahmati Allah Subhanahu Taala sekalian. Hari ini masyarakat kita, berapa ramai yang turut ajaran agama Islam, tapi asas dia mari pada Yahudi Nasrani.